guys, hari ni kita nak buat air jelly. Yang ni kita guna air kita guna crystal jelly Nona lah. Crystal raspberry ni. Okey. Air dia kat belakang ni. Yang cakap 400 ml tapi boleh lebih lah untuk bagi lembek sikit. Dalam 500 kan 400 ml. Okey. Okey. Lepas tu kita guna susu pekat dengan cair. Susu cair ni satu tin. Susu pekat ni ikutlah kemanisan. Nak manis lebih, tak nak manis tak sikit je. Air guna dalam 500 ml lah. Okey, kita masukkan air dan panaskan. Ni jelly Nona kita, kita masukkan sekali. Okey, jelly kita dah mendidih, so kita boleh padamkan api. Okey, padamkan api, kita tunggu dengan jelly tu biar dia suam-suam dulu. Okey, boleh panas lagi, tunggu dia suam dulu. Lepas tu boleh kita letak ais dalam ni. So dia, supaya dia cepat sikitlah dia membekunya. Okey, tunggu dia sejuk dulu. Okey, jelly kita dah suam-suam, so kita masukkan air batu. So kita kacau-kacau dia besar batu. Tekuk lagi. Nah, dia dah. Okay, jelly kita dah mula mengeras. Okay, tengok texture dia. Api tutup ni. Ya, api tutup. Api dah padam ya. Kita masukkan susu cair. Kita tengok warna dia cantik. Okay. Sup, susu pekat. Ni ikut rasa manis lah. Nak manis letak lebih. Kalau tak suka manis, letak sikit je. Okay, texture dia. Okay, dah siap kita punya air jelly kita, Crystal Raspberry. Selamat mencuba. Yang dah cuba jangan lupa komen ya. Okay, I'm Yuk. Bye.